Presiden PAS pada awal tahun lepas berkata jika please subscribe my channel. Thank you. 3 bulan nescaya beliau akan bubarkan Parti Islam se-Malaysia. Tuan Guru Haji Adi Awang, Datuk Seri Tan Sri, tuan-tuan minta maaf, Tan Sri Abdul Hadi Awang berkata kalau kerajaan Madani itu tidak tombang dalam masa 3 bulan, beliau akan bubarkan PAS dan beliau akan leraikan Perikatan Nasional. Ucapan itu beliau buat awal tahun 2023. Jadi sekarang sudah awal tahun 2024. Sudah 12 bulan, tuan-tuan. Dia bagi tempoh 3 bulan. Sekarang sudah 12 bulan, tuan-tuan. Macam mana ini? Dia janjikan kepada penyokong dia, pengikut dia 3 bulan. Anwar akan tombang. Tapi sekarang sudah 12 bulan, tak tombang-tombang. Sebab itu dia pun buat-buat tombang pergi IJN. Tuan-tuan, Anwar kata pun, mereka itu sedang nak menyedapkan hati penyokong mereka sendiri. Penyokong mereka yang sudah semakin resah, sudah semakin hilang kepercayaan kepada kepimpinan. Walak mereka itu sedang goyang sebab kecewa janji-janji yang dicapati. Janji demi janji yang tak pernah dikotakan. Sebab itu dulu sebelum ini ada seorang aktivis PAS di mana itu, Terengganu ke mana? Dia cakap kalau Anwar itu tidak tombang dalam masa berapa hari, berapa bulan, dia akan ceraikan isteri dia dengan talak 3. Tuan-tuan ingat tak? Aktivis PAS itu di Terengganu. Kalau kerajaan Anwar Ibrahim itu kekal sampai bulan berapa, dia cakap sampai bulan 4 ke sampai bulan berapa, dia akan ceraikan isteri dia talak 3. Tuan-tuan, itu nak meyakinkan orang-orang dia, penyokong-penyokong dia, bahawa Anwar memang akan tombang dalam masa 3 bulan. Serupa macam kenyataan yang dia buat oleh Hadi Awang. Anwar akan tombang dalam masa 3 bulan. Kalau Anwar tak tombang dalam masa 3 bulan, saya akan bubarkan PAS dan saya akan leraikan Perikatan Nasional. Jadi tengok-tengok tak tombang, habis nak bubarkan PAS tak sanggup, nak leraikan Perikatan Nasional tak sanggup, habis dia buat-buatlah tombang, pergilah IJN, tuan-tuan. Itu memang wayanglah kalau tuan-tuan jadi dia pun, kalau saya jadi dia pun, saya pun buat macam tu. Saya dah janji, tiba-tiba tak tertunai janji. Lepas itu orang akan bertanya, bila lagi Tan Sri? Tan Sri cakap 3 bulan ni dah 4 bulan. Kan bulan depan tak bertanya lagi, Tan Sri cakap 3 bulan ni dah 5 bulan. Habis tiap-tiap bulan penyokong tuan-tuan tanya, Tan Sri bila? Lama-lama tuan-tuan nak keluar rumah pun dah malu. Jadi tuan-tuan usaha jugalah, 5 bulan naik 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan sampai 10, 11, 12 bulan. Tuan-tuan dah tak boleh jawab dah, tuan-tuan. Tak boleh nak jawab. Jadi apa yang tuan-tuan boleh buat? Anwar Ibrahim tak tombang. Apa yang tuan-tuan boleh buat kalau tuan-tuan sebagai Tan Sri itu? Tuan-tuan buat-buatlah tombang. Pergi IJN. Dengan harapan nanti penyokong tuan-tuan tak tanya lagi. Sebab dia takut tuan-tuan kan, kalau ditanya kan, menyebabkan Tan Sri sakit jantung, ataupun Tan Sri cakap itu soalan syaitan, apa semua. Jadi untuk mengelakkan penyokong dia tanya lagi apa semua, dia buat-buatlah tombang, tuan-tuan. Itulah yang sedang berlaku, tuan-tuan. Untuk menyedapkan hati penyokong mereka yang sudah semakin kecewa dan semakin dah hilang semangat, tuan-tuan. Dah hilang semangat. Nak pilihan raya umum lagi 4 tahun. Mana boleh tunggu? Kalau tahun 80-an dulu, mereka boleh tunggu, tuan-tuan. 80-an dulu, mereka berharap pada Teh Melo. Mereka boleh tunggu. Zaman itu pun harga barang murah lagi. Tahun 80-an. Hari ini dah 2024. Kalau diadakan Teh Melo pun tak ada orang sumbang lagi. Hari ini ceramah orang dah tak pergi ceramah, tuan-tuan, macam dulu-dulu.
Hari ni barang dah mahal. Hari ni berbeza berbanding tahun 80 dah 40 tahun tuan-tuan. Dah berbeza dah berapa generasi dah tu. Ha, orang-orang lama-lama pas pun dah banyak meninggal apa semua yang ada. Ini lapis-lapis baru. Yang sudah terbiasa dengan belanja yang mewah. Yang telah diajarkan sejak zaman Najib lagi tuan-tuan bagi 90 juta. Jadi sejak zaman Najib 90 juta itu, sebelum itu pun mereka dah dapat sana dapat sini, jual tanah dapat duit, jual tanah dapat duit apa semua. Mereka dah biasa mewah tuan-tuan. Jadi sekarang sudah 1 tahun kemarau. Dah tak boleh tahan, nak kena tunggu lagi 4 tahun kemarau. Kemarau duit lah. Tak boleh tahan tuan-tuan, dah melepih masing-masing.